Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, selamat kembali ke channel DIY Electronics Dakan. Okey, kawan-kawan semua. Di sini kita ingin share satu pengalaman ataupun sedikit perkongsian ilmu. Okey, mengenai TV Sony. Okey, pertama sekali ya kita jelaskan apa isu di sebalik TV ini. Sebenarnya isu di sebalik TV ini okey, bermasalahnya awalnya tu pada bahagian IC backlight driver berdesing. Okey, bunyinya berdesing, protect. Okey, 6 kali seperti biasa. Jadi di sini kita menukar memasangkan backlight driver, okey, universal backlight driver, okey, kepada TV ini, dan alhamdulillah TV ini sudah hidup, tetapi ada bermasalah sedikit di bagian okey, ada masalah di sebalik bagian pemasangan. Okey, jadi di sini okey, isu dia. Okey, sekarang ni TV sudah on, tetapi isu dia okey, apabila kita masuk ke media ataupun mana-mana USB ataupun HDMI atau siaran untuk masukkan siaran, okey, kita akan ke musik backlight tu mati. Okey, kita tekan OK. Nampak TV ni sekarang sebenarnya dalam keadaan on. Okey, nampak lampu indikator tu hijau. Okey, kita return. Kita tekan return. Kita akan kembali ke home. Okey. Backlight tu menyala semula. Okey. Jadi di sini kita akan pasang USB. Saya akan cuba pasang USB ya. Saya akan pasang USB. Masuk saja USB, backlight tu mati. Kita cabut USB ini. Cabut. Dan kita tekan return. Okey, backlight tu menyala semula. Okey, kita ulang semula isu dia. Kita tekan, tadi kita ke musik, sekarang kita ke foto. Kita tekan OK. Backlight tu mati. Okey. Backlight tu mati. Okey, kita tekan return. Okey. Backlight tu hidup semula. Okey, jadi di sinilah kita ingin berkongsi sedikit apa di sebalik masalah dengan case-case seperti ini. Okey, ini model number TV. Okey, Sony 32R300. Okey, 32R300. Okey. Jadi di sini kita akan terbalikkan TV dulu dan kita akan jelaskan apa isu di sebalik TV-nya. Okey. Kita akan melakukan pengukuran. Okey. Okey, sebenarnya kita sudah, okey, kita slowkan dulu. Okey. Okey, di sini kita tidak lagi akan berkongsi mengenai cara pemasangan universal backlight driver. Sebab kenapa kita sudah berkongsi mengenai pemasangan ni. Okey. Boleh rujuk rakaman video kita sebelum ni. Okey, rujuk saja di channel ini, ada cara pemasangan universal backlight driver ke TV LED Sony. Okey, sebenarnya sama saja, walaupun waktu itu pemasangannya adalah TV yang bersaiz 40 inci, tapi ini adalah 32 inci, tetapi semua konsepnya sama sebab masih menggunakan IC yang sama. Okey, enable. Okey, ini adalah enable. Okey, ini adalah ground, ini adalah BCC. Okey, jadi di sini kita akan berkongsi apa penyebab di sebalik masalah TV ini. Kita akan letakkan gabus seperti ini. Kita akan terbalikkan TV itu dan kita akan on semula. Kita setting dulu agar mudah untuk kita menganalisa kerosakan. Okey guys, kita sudah melakukan terbalikkan TV itu. Okey, kita setting dulu kamera kita, nanti kita akan letak di sini. Pertama sekali kita akan jelaskan semula. Okey, pemasangan universal backlight driver ni kita sudah pernah share. Okey, boleh rujuk saja rakaman kita yang lalu.
Oke, di sini saya ingin menjawab sedikit persoalan mengenai pemasangan universal backlight driver hari itu. Ada pertanyaan yang kita skip sebenarnya. Oke, di mana saya menjawab bergantunglah kepada kebijakan Pomen. Oke, jadi apa persoalannya di situ? Oke, TV LED Sony dia memiliki pin protect. Oke, dia memiliki protect blinking 6 kali seandainya pin protect itu tidak dimatikan. Oke, jadi apabila kita memasangkan universal backlight driver, maka yang kita skip hari itu adalah kenapa kita tidak share di bagian pemasangan mematikan pin protect sebenarnya. Oke, di sini kita jelaskan. Di sini kita tidak mematikan pin protect. Oke, kenapa kita tidak mematikan pin protect? Di sini adalah pin 31. Kita boleh buka datasheet IC ini. Pin 31 itu kita akan jumper ke ground menggunakan resistor 10K. Jadi untuk mematikan pin protect. Tetapi di sini kita kena paham, ada dua kaedah untuk kita mematikan pin protect sebenarnya. Oke, di sini kita kena paham. Oke, pada board TV LED Sony yang menggunakan IC backlight driver seperti ini. Oke, apabila kita melepaskan BCC, resistor BCC auto, pin protect itu tidak akan bekerja lagi. Oke, di mana pin protect BCC itu? Ini di pin kaki satu ada satu resistor. Ini kita sudah lepas. Tuh. Oke, pin 1. Oke, pin 1. Oke, ada resistor hitam kecil itu kita sudah lepas dan kita memasangkan kabel. Ini adalah BCC 12B. Mana-mana Pomen tahu ini adalah BCC. Jadi apabila kita melepas resistor 12B, secara automatik IC ini tidak bekerja lagi dan kita tidak perlu menjumper pin protect dan pin protectnya akan mati dan backlight ini tidak akan hidup. Dan IC driver ini tidak akan aktif sebab BCC hilang. Jadi itulah sebenarnya yang kita skip pada hari itu sebenarnya. Oke, jadi yang lain-lain ini kita sudah share. Oke, enable tu kita sudah jelaskan bagaimana untuk kita mencari enable untuk memasukkan ke backlight driver. Oke, di mana waktu itu kita mengukur apabila TV dalam keadaan on, pastikan voltage itu keluar dalam sekitar 3B. Oke, ataupun 3/3B itu boleh kita jadikan enable. Oke, ground itu tetap ke ground, mana-mana saja kita boleh letak di screw pun boleh, ke kaki cap negatif pun boleh, tidak masalah. Jadi kita perlukan 3 wire untuk masuk ke input. 2 wire adalah kabel yang dari backlight ini kita akan modify sedikit. Ini kabel ya. Oke, potong 3 kabel negatif tu kita ganding satu dan positif tu kita jadikan satu. Jadi tinggal 2 wire. Oke, dan ini kita tidak perlu jelaskan lagi secara detail karena pemasangan ni kita sudah share. Cuma yang kita share di sini adalah isu seperti yang tadi itu. Apakah pemasangan kita salah? Sebenarnya tidak salah. Oke, tiada satu kesalahan pun kita lakukan dalam pemasangannya. Oke, kenapa menyebabkan TV ini protect backlight itu mati apabila saat masuk dalam USB, HDMI ataupun masuk ke dalam media. Jadi TV ini dalam keadaan on. Kita akan intai dari bawah. Kita ulang semula. Nampak TV itu masih dalam keadaan on. Kita akan tekan home. Nampak tuh. Kita akan ke media. Nampak media. Kita tekan. Musik. Mati. Backlight tuh mati ya. Kita tekan OK lagi. Kita kasih slow dulu. Saya akan pasang semula kamera kita nih. Kita betulkan kedudukan. Kita boleh mengintai daripada sini. Backlight tuh mati. Kita lihat daripada lubang. Saya akan tekan return semula. Kita akan off-kan semula. Perhatikan backlight tuh. Tuh backlight tuh menyala. Nampak? Mungkin kalau kita matikan lampu, kita akan nampak. Tuh. Kita ulang semula.
Okey, perhatikan saja. Okey, perhatikan saja lubang ni. Nampak tu, lampu tu, cahaya tu menyala. Okey, kita akan kembali ke media. Okey, tekan home. Okey, kita tekan okey, kita tekan ke musik. Okey, backlight mati ya. Okey, backlight tu mati ya. Okey, TV dalam keadaan on. Masih ada musiknya ya. Okey, saya kuatkan volume. Okey, saya tekan return. Kita back ah. Kita perhatikan lampu tu. Okey, backlight tu menyala semula. Inilah isu dia. Okey. Jadi, mana-mana saja bila masuk HDMI, USB, apabila saat masuk siaran, masuk saja siaran, backlight tu akan padam. Okey, apakah ini kerosakan backlight? Tidak. Okey, apakah ini kerosakan di bagian in-band board backlight, universal backlight driver? Itu sebenarnya tidak. Okey, kerosakan itu okey, di sini kita akan share. Okey. Ada berlaku kedanggalan di bagian enable. Okey ya. Enable lah. Di sini kita akan share. Okey, kita akan share. Perhatikan saja tester saya nanti. Okey, kita akan on. Okey. Okey, ground itu kita akan letak di bagian di bagian body saja, di besi. Okey, mana-mana saja, yang penting selesa. Okey, kita akan letak di sinilah. Okey, kita akan letak di sini. Okey. Okey, perhatikan tester saya. Okey, di sini kita akan mengukur. Okey, kita akan mengukur voltage BCC input untuk IC driver. Okey, itu 12V itu normal, tidak berdenyut. Di sini kita akan ukur enable. Nampak enable itu 2.9. Okey, 2.9. Okey. Mendekati kita boleh katakan ini adalah 3B. Okey. Di sini kita akan kembali. Kita akan kembali ke home, ke media. Tuh media. Okey, backlight tu mati. Kita return balik. Okey, dia masih hidup. Kita akan okey, perhatikan saja baik-baik ya. Kita akan tekan on ke media. Kita akan ke musik. Okey, backlight tu mati. Okey, dengar bunyi sound tu. Okey, kita akan teruskan dengan sound tu. Okey.
Okey, sekarang ni sound bunyi. Ini TV ni dalam keadaan on. Okey, di sini kita akan ukur enable. Kita akan ukur ulang enable. Okey, enable lah. Nampak enable itu berubah menjadi 2.4B. Maka jadi ternyata kerosakan itu sebenarnya tidak berlaku di mana-mana, tetapi kerosakan itu berlaku di bahagian enable lah. Voltage enable itu tidak mencukupi untuk menjadikan dia sebagai enable. Jadi kita akan return. Kita nampak? Okey, saya akan stay. Okey, nampak 2.4. Okey, perhatikan juga lubang ni sekali. Ni. Okey, perhatikan lah. Apakah voltage itu berubah menjadi 2.9? Kita akan return. Pak 2.9. Okey, dan backlight tu menyala. Okey, nampak menyala. Mungkin tak nampak sebab okey. Bila kita matikan lampu, backlight tu nampak 2.9. Okey, jadi di sini sebenarnya yang isu bermasalah di sini adalah enable ini tidak mencukupi ya. Okey, kenapa enable ni rosak? Okey, enable ini kita kena faham, enable ini datangnya daripada IC main. Apabila sudah mendapat feedback arahan daripada IC backlight driver itu sendiri, okey, maka apabila saja on TV, maka 3B ataupun 3.3B itu akan memberi signal untuk menghidupkan enable untuk apa ni? Kita boleh katakan apabila on saja TV, maka chipset akan memberikan voltage enable untuk IC backlight driver. Jadi IC backlight driver dia tidak mengeluarkan enable tetapi memerlukan enable. Begitu juga dengan BCC. Okey, bukan IC backlight driver yang mengeluarkan enable, tetapi yang memberi enable adalah IC main. Jadi selagi enable tidak sampai, maka itulah akan bermasalah. Jadi ternyata di mana kerosakan itu terjadi di bagian enable. Kita akan off TV. Okey. Kita jangan off TV dulu. Okey. Kita jangan off TV dulu. Kita akan pindahkan enable ni ke pin enable IC step down. Okey. Kita akan pindahkan Okey, kita ingat kita sudah jelaskan beberapa kali di mana ada coil itulah IC step down. Jadi IC step down ni ada 1 2 3 4. Jadi IC step down kaki 7. Okey, kaki 7 tu adalah enable. Okey, 1 2 3 4 5 6 7 di bahagian sini. Okey. Ada 4.19B. Okey. Di sini pun ada 3.2B. Okey, sama. Okey, 3.3B. Okey. Okey, jadi kita akan jelaskan sedikit. Okey, di sini ada IC step down. IC step down di bawah tu ada IC step down untuk ke itu IC step downnya itu untuk ke panel screen 12B. Ini untuk ke USB. Yang ini untuk ke IC RAM. Okey, untuk bahagian sini, dan ini untuk ke IC main. Okey. Jadi okey, di sini di sini kita akan share sedikit. Okey, di mana? Sekarang isu ni kita akan matikan TV dulu.
Okey. Kita akan matikan TV. Okey. TV sudah off. Okey, jadi di sini kita akan share bagaimana cara untuk kita menggantikan enable ni kepada enable backlight driver ni kepada enable step down tu, boleh ke tidak? Sebenarnya boleh. So enable ini tidak akan wujud selagi TV tidak on. Okey, selagi enable bermasalah, maka IC step down ataupun IC driver, mana-mana IC yang memerlukan enable tu tidak akan dapat bekerja kerana enable ini berfungsi sebagai on off. Jadi di sini seperti yang kita ukur tadi, di sini kita akan ambil dari sini. Okey, antara dua IC ini pun boleh, ini pun boleh, ini pun boleh, ini pun boleh. Yang penting kita jangan salah buka datasheet IC itu untuk kita menentukan di mana kaki enable. Okey, jadi kaki enable itu kita boleh gunakan untuk menghidupkan IC backlight driver. Okey, ataupun untuk inverter both backlight driver, universal backlight driver itu kita boleh pindahkan. Jadi di sini okey, kita akan setting dulu. Okey. Kita akan buka. Kita akan buka ni. Buka. Okey, di sini ada enable. Okey, yang ini kita tak perlu jelaskan lagi sebab di sini kita sudah pernah jelaskan ini adalah enable inah. Okey, ini enable ni. Okey, kita akan buka ni. Kita tidak mengguna lagi untuk di sini. Kita akan lepas. Okey. Kita akan lepas tu. Sekarang ni kita akan mengambil enable daripada IC ni. Okey, di kaki 7 ah. Okey, salah satulah IC ini atau ini pun boleh. Yang penting dia IC step down. Yang penting ia adalah kaki enable. Jadi kita akan guna IC mana-mana antara dua ni. Mana yang senang. Okey, jadi di sini kita akan menggunakan kawat. Okey, kita akan menggunakan kawat. Kita akan jumper enable di kaki 7. Okey. Okey. Okey, pastikan dia ada yang short. Okey, kita sudah jumper di kaki 7. Dan ini kita akan jumper direct ke kabel ni. Kita akan pasang ke enable IC driver. Okey, backlight driver, universal backlight driver. Okey, kita akan menjadikan kaki ini sebagai enable IC universal backlight driver. Kita akan setting cantik-cantik. Okey. Okey. Boleh saja. Okey, di sini kita akan pasang okey. Okey, jadi yang ini enable ini kita tak perlu guna lagi. Kita lepas. Okey, enable ini. Okey, dalam rakaman kita yang sebelum ni kita memasang enable tu di bahagian sini. Kita ada jelaskan tentang enable ni. Okey, jadi ni kita tak mau guna. Okey, ini kita tidak akan guna, kita akan buang. Jadi di sini kita akan betulkan semula. Agar tak jatuh. Okey. Jadi kita akan on. Kita akan on seperti biasa. Okey. Okey, sudah menyala. Okey, kita sound pun dah bunyi. Okey. Seperti ini normal. Okey, kita akan ke om. Kita ke media. Kita ke foto. Nampak? Nampak? Okey. Ternyata okey, yang bermasalah itu adalah di bagian enable. Nampak?
apabila tadi ya, kalau kita lihat rakaman isu yang asal tadi, okey, kita belum sempat masuk. Okey, apabila kita masuk ke media saja, okey, bila kita tekan media, apabila kita tekan okey saja ke foto, backlight tu padam, tetapi di sini backlight tu tidak mati lagi. Okey, jadi kita akan ke gambar. Okey, nampak. Okey, jadi sebenarnya yang bermasalah di sini adalah enable yang datang daripada IC main ni sendiri, kerana apabila saja on TV, okey, kemungkinan besar M itu naik. Okey, itulah yang menyebabkan ada pengaruh di situ sehingga voltage tu drop menjadi 2.4B kerana tidak cukup untuk enable itu bekerja, untuk tidak cukup untuk. Okey, sini ada enable ni. Okey, 3.2B. Jadi apabila kita kasih bila kita standby, bila kita off, okey, kita mana indikator tu? Tak nampak indikator tu. Okey, tu hijau. Okey, kita akan standby. Okey, kita akan tekan standby, kita akan off. Kita sudah off TV. Okey, backlight pun mati dan kita akan cek enable jika masih ada. Okey, enable pun akan turut off. Okey. Jadi enable ni, okey, kita tidak boleh ambil pada voltage yang permanen. Kena ingat tu. Okey, kalau kita ambil pada voltage yang permanen, okey, TV sudah on. Apabila kita ambil voltage yang permanen, apabila di standby TV, apabila kita standby TV tapi enable tu, voltage tu tidak drop, maka kemungkinan besar backlight ni akan menyala terus. Seandainya BCC ni akan terus keluar. Okey, jadi di sini banyak kaedah sebenarnya. InsyaAllah di sini kita akan berkongsi setakat ni saja dulu. Okey, di sini kita akan berkongsi setakat di sini, kerana di sini ada lagi beberapa trik yang kita ingin menunggu isu, InsyaAllah isu yang akan datang untuk kita share sama-sama di sebalik pemasangan Universal Backlight Driver. Okey, Alhamdulillah hari ini kita sudah share tentang BCC dengan enable. Okey, tetapi cara pemasangannya secara keseluruhan tu kita boleh rujuk saja rakaman kita yang lalu. Okey, jadi apa bermasalah di sebalik pemasangan Universal Backlight seandainya apabila masuk saja ke input backlight tu mati. Okey, dipastikan bahwa enable yang tadinya di sini itu jangan akan drop daripada bawah 3B. Okey, seandainya di bawah 3B, kemungkinan besar enable itu voltage itu 2.5B, 2.4B itu tidak cukup untuk menghidupkan backlight driver, Universal Backlight Driver. Jadi kita memerlukan sekitar 3B, 3.3B ataupun 5B. Okey, itu yang kita pernah cuba. Di bawah daripada 3B, 2.8 tu walau alam, tetapi yang kita jumpa selalu standard minimum 3B, maksimum pun kita boleh cuba dalam 5B sebagai input enable. Yang penting apabila kita off TV, 5B itu akan drop. Apabila kita on TV, 5B itu akan keluar. Itu kita boleh jadikan enable. Seandainya apabila kita standby TV, 5B masih ada, itu kita tidak boleh jadikan sebagai enable di bahagian IC backlight untuk Universal Backlight Driver. Risau apabila kita mengambil BCC yang permanen. Okey, 12B ini adalah BCC yang tidak permanen. Okey, hari itu pemasangan kita di rakaman yang lalu kita ambil daripada 19B BCC yang permanen. Kenapa? Sebab kenapa 12B tidak cukup untuk menghidupkan 40B, 40 inci. Okey, di sini kita akan jelaskan insyaAllah di masa akan datang. Sebenarnya kita boleh mengambil input daripada BCC 12B, kita boleh mengambil terus direct di 19B input asal BCC IC main yang datang daripada adapter ini sendiri. Okey,
Jadi setakat itulah perkongsian kita. InsyaAllah mudah-mudahan perkongsian ini bermanfaat kepada kawan-kawan semua. Jadi selepas pemasangan backlight driver, kalau ada bermasalah pastikan enable itu betul-betul permanen dan cun. Okey, agar tidak berlaku sebarang masalah. InsyaAllah kita akan betulkan TV ini, kita akan terbalikkan TV, kita ingin lihat skrin tu apakah isu tu masih sama atau tidak. Kita akan setting kamera dulu. Kita akan off TV. Okey, indikator sudah hijau. Okey, Sony dah keluar. Okey. Okey, seperti yang tadi kita ulang, apabila kita klik ke media, okey, kita ke foto ataupun ke musik, backlight tu mati. Okey, tapi alhamdulillah di sini backlight tu tidak mati sudah. Okey, sebab tadi itu bermasalah di bagian enable-nya drop apabila masuk saja ke media ataupun ke USB ataupun ke HDMI. Jadi itu masalah di bagian enable. Okey, alhamdulillah setakat itulah perkongsian kita pada hari ini. Kita akan return, kita akan ke foto. Okey, nampak? Okey, gambar itu keluar. Okey, by the way, setakat itulah perkongsian kita pada hari ini. InsyaAllah semoga bermanfaat. Jika bermanfaat, boleh like, share dan subscribe channel ini. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.